Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, pada hari Jumaat yang penuh barakah ini, Allah izinkan lagi untuk kita bertemu dalam Madrasah Ramadan untuk hari yang ke-9, iaitu pada hari ini kita akan menyelusuri satu surah, iaitu surah Al-A'raf, di dalam juzuk yang ke-9, ayat 129 di halaman 165 insya-Allah. Dengan tajuk kita pada hari ini adalah binalah wawasan yang jelas. Baik para pencinta Al-Quran, terima kasih kerana masih sudi bersama dengan saya di dalam kita sama-sama menyelusuri Kitabullah ini, dan saya doakan moga pada hari ini kita dapat belajar ataupun mengambil ibrah daripada cerita ataupun daripada ayat yang saya akan kongsikan sebentar lagi insya-Allah. Baik para pendengar yang saya kasihi sekalian, pada hari ini apabila kita boleh rujuk di dalam Al-Quran berkenaan dengan juzuk ke-9 ni, banyak perkara yang menarik di dalam juzuk 9 ni, dan di antaranya yang kita akan temui dalam juzuk ini adalah suratul Al-A'raf. Jadi suratul Al-A'raf ni memaparkan cerita berkenaan dengan Nabi Musa alaihissalam, dan di dalam surah inilah yang paling panjang lebar menceritakan tentang Nabi Musa alaihissalam. Jadi sekali lagi dalam beberapa babak Nabi Musa alaihissalam yang bakal kita saksikan di dalam ayat ini, pastinya ada teguran dan petunjuk yang kita boleh apply di dalam kehidupan kita insya-Allah. Jadi mari kita sama-sama perhatikan pada ayat 129 suratul Al-A'raf, iaitu dalam halaman mushaf kita, halaman 165. Jadi perhatikan salah satu babak dalam babak perjuangan Nabi Musa adalah menghadapi karenah Bani Israel yang sakit. Jadi sakit apa sebenarnya Bani Israel ni? Sebabnya Bani Israel ni dia begitu lama di dalam penjajahan Fir'aun. Jadi mereka ni sakit fikiran, rohani mereka sakit. Dalam erti kata serba-serbi sakit luar dan dalam. Maka Nabi Musa telah, kalau kita boleh sama-sama menyelusuri perjalanan Nabi Musa ni, ada satu babak di mana Nabi Musa ni telah mencapai kemenangan yang menakjubkan dalam perlawanan bersama ahli-ahli sihir Fir'aun. Apa yang diharapkan oleh Fir'aun pada waktu tersebut tidak berlaku, di mana sebenarnya kita sedia maklum bagaimana seluruh ahli sihir Fir'aun telah memihak akhirnya kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi semasa perlawanan yang sengit tu di antara Nabi Musa dan Nabi Fir'aun, ahli sihir Fir'aun, ahli sihir Fir'aun tu telah beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Dia beriman kepada ajaran yang dibawakan oleh Nabi Musa. Bahkan mereka sanggup mati untuk menegakkan Islam yang dibawa oleh Nabi Musa pada ketika itu. Jadi ini adalah sesuatu yang amat menimbulkan kemurkaan Fir'aun. Jadi sebagai respon balas daripada Fir'aun yang tak tahu dia nak tutup macam mana dia punya malunya keadaan pada waktu tersebut, beliau telah mengambil satu tindakan radikal ekstrim yang agresif dengan mengisytiharkan untuk menangkap semua anak-anak kecil lelaki dan bayi lelaki Bani Israel. Dan pada ketika itu Fir'aun mengarahkan untuk membunuh mereka dengan cara yang kejam. Jadi kita ditunjukkan pada Bani Israel, Fir'aun dia nak menunjukkan kepada Bani Israel yang Musa ini adalah punca masalah kepada tindakan Fir'aun tersebut. Kononnya Musa ni telah mencapai kemenangan Islam dengan pengislaman ahli-ahli sihir Fir'aun, tetapi Fir'aun dia nak tunjukkan kepada
kepada Nabi Musa dan kepada Bani Israel siapa diri dia yang sebenar. Lalu inilah dia mengisytiharkan dan memerintahkan agar mereka menangkap anak-anak lelaki kecil dan bayi lelaki Bani Israel. Lalu Allah menguji Bani Israel dengan tindakan ekstrim yang melampaui batas, tindakan taghut yang dilakukan oleh Fir'aun, iaitulah sebenarnya mengembalikan melakukan apa yang Bani Israel sangat takutkan pada 40 tahun yang lepas. Jadi tahukah kita semua apa yang berlaku pada 40 tahun lepas? Masa itu adalah Nabi Musa AS selamatnya daripada dibunuh ketika bayi-bayi lelaki yang lain dibunuh. Jadi sekarang ni Nabi Musa depan mata Bani Israel. Nabi Musa inilah bayi yang telah diselamatkan ketika bayi yang lain-lain dibunuh. Dan bayi ini dalam tanggapan Bani Israel boleh hidup senang lenang kerana Fir'aun. Ketika Bani Israel trauma melihat anak-anak mereka mati dibunuh, dan sekarang Nabi Musa kononnya berlakulah satu macam perbualan dialog kan antara Bani Israel dan Nabi Musa. Kononnya engkau ni Musa menang di studio berlawan dengan ahli sihir Fir'aun. Jadi mereka cakap menang setara mana? Engkau tengok macam mana anak-anak kami mati dibunuh sekarang ni. Jadi Allah merakamkan dialog ini, dialog di antara pemuda, di antara Bani Israel dan Nabi Musa di dalam surah Al-A'raf ayat ke-165. Jadi di sini kita sebenarnya boleh melihat jawapan balas Nabi Musa yang sebenarnya mengajar kita betapa besarnya jiwa Nabi Musa ni dan betapa kentalnya dan tidak mudah koyak Nabi Musa ni. Jadi mari kita sama-sama melihat ayat ke-165 di halaman ayat 129 di halaman 165 di situ Allah berfirman, mereka berkata, kami telah dianiaya dan diperhambakan oleh Fir'aun sebelum engkau datang kepada kami dan sesudah engkau datang kepada kami. Nabi Musa menjawab, mudah-mudahan Tuhan kamu akan membinasakan musuh kamu dan menjadikan kamu khalifah di bumi, kemudian ia akan memerhati bagaimana pula perbuatan kamu. Jadi para pendengar yang dikasihi Allah sekalian, tadi kita telah melihat dan membaca bersama-sama ayat yang ke-129 tersebut, dan dianya ibarat beginilah. Bani Israel dia bercakap dengan Nabi Musa AS, kamu ni tiada beza. 40 tahun lepas dahlah kau survive, senang lenang duduk dalam istana Fir'aun. Dan hari ini juga ketika engkau senang lenang dengan kemenangan, yang merananya bukan engkau, yang merananya kami ni. Engkau tidak membawa apa-apa pun kepada kami. Faedah pun sebelum ni dan sekarang pun sama. Sekarang ni engkau hanya mendatangkan malapetaka bencana je. Sebagaimana sebelum ni pun engkau telah mendatangkan malapetaka bencana kepada kami, iaitu pada 40 tahun lepas. Engkau duduk senang lenang dalam istana kan, dan kami ni pula menjadi hamba abdi kepada Fir'aun, dan sebelum ni pun engkau sudah menyusahkan hidup kami. Kami kehilangan peluang hidup. Jadi tapi sebenarnya Bani Israel ni memang pun hamba abdi yang dikerahkan untuk melakukan kerja-kerja berat. Jadi inilah sedikitlah yang boleh kita katakan keadaan pada waktu tersebut, apa yang Bani Israel katakan kepada Nabi Musa alaihissalam. Dan jadi apa yang menariknya sebenarnya adalah bagaimana Nabi Musa respon kepada kata-kata Bani Israel ni. Jadi sebagai tok guru, Nabi Musa AS dia tidak mencatat sedikit pun ucapan ataupun kata-kata daripada Bani Israel ini dengan mengatakannya, kamu tak patut cakap macam ni. Dia tak ada kata begitu pun dekat Bani Israel, ataupun Nabi Musa AS tidak mengatakan yang buruknya perangai kalian ni.
Tengoklah apa dia cakap kan, apa yang dia perkatakan kepada Nabi Musa kan. Nabi Musa ni menyusahkan dia orang daripada 40 tahun lepas sampai sekarang pun masih lagi menyusahkan kan. Tak ada pun Nabi Musa nak cakap teruknya perangai kau ni kan. Tak ada. Nabi Musa tidak berkata begitu ya. Nabi Musa membalas dengan berkata, mudah-mudahan Allah memusnahkan musuh-musuh kita. Apa tindakan yang dilakukan oleh musuh-musuh kita adalah tindakan yang hanya mempercepatkan kemurkaan Allah. Ini adalah kata-kata balas Nabi Musa kepada kaum Bani Israel. Jadi di sini apa yang kita dapat saksikan daripada perbualan ini. Ini menunjukkan Nabi Musa AS dia validate perasaan sakit Bani Israel itu. Dia memahami apa yang Bani Israel itu rasakan. Ini menunjukkan Musa bukan sekadar simpati tetapi ada empati dengan apa yang dideritai oleh Bani Israel ini. Seolah-olah macam Nabi Musa AS berkata, saya bukan tidak mendengar, saya bukan tidak melihat apa yang berlaku kepada kalian. Saya faham apa yang menimpa kalian, tetapi percayalah Allah akan menggantikan kalian dengan anak-anak yang mati syahid ini jauh lebih baik daripada apa yang kalian hadapi sekarang. Cuma perlu move on. Teruskan perjalanan kita, yakin dengan kemenangan ini. Begitu ya. Masya Allah. Nabi Musa AS seolah di sebalik kata-kata itu, Nabi Musa memberikan satu gambaran yang jelas kepada Bani Israel di sebalik apa yang menimpa mereka. Jadi pengajaran nombor 1 yang boleh kita ambil ibrah bersama-sama. Jadi sebagai mungkin seorang guru, seorang ibu bapa ataupun sebagai seorang kawan yang diuji oleh Allah dengan mental illness seperti Bani Israel. Bayangkan mereka sakit rohani mereka ya, fikiran mereka di orang kata trauma yang agak berat ya. Anak-anak dibunuh pada 40 tahun yang lepas tu menjadi hamba abdi, dan kemudian semasa kemenangan Nabi Musa melawan ahli-ahli sihir tu pun Fir'aun merintahkan untuk kembali membunuh anak-anak kecil lelaki dan bayi lelaki. Bayangkan mereka punya pressure dan trauma yang mereka hadapi pada waktu tersebut. Jadi kita pada waktu sekarang ini, kalau kita sebagai seorang guru ataupun ibu bapa ataupun seorang kawan yang diuji oleh Allah dengan mental illness, jangan cepat memburukkan ucapan orang yang sakit tersebut ya. Kalau kita menghadapi seseorang yang mengalami masalah mental illness, kita jangan cepat memandang hina dan melabel orang tersebut. Apabila kita bercakap, apa yang perlu kita buat adalah kita validate terlebih dahulu dengan kita recognize, kita raikan dengan mengatakan, saya memahami apa yang awak alami. Apa yang awak alami ni memang sakit, memang berat mata memandang, apatah lagi berat bahu yang memikul. Saya sendiri pun tidak tahu kuat ke tidak kalau saya berada di tempat kamu. Jadi kita nak kata apa ya, kita raikan perasaan dia, kita dengar apa yang dia cuba sampaikan tanpa ada judgement di situ. Jadi kita kena validate terlebih dahulu perasaan itu ya. Letakkan diri kita dekat kalau diri kita ni berada di tempat dia kan, tempat kawan kita yang sakit tersebut kan. Jadi jangan terlalu cepat nak cakap macam nak kata kamu ni tak patut cakap macam ni, kamu patut banyak ingat Allah. Kerana cuba kita lihat Nabi Musa AS tidak melafazkan perkara-perkara begitu, betul tak? Jadi kita perlu, orang kata apa, mengambil ibrah untuk sama-sama kita apply di dalam kehidupan kita apabila kita berhadapan dengan makhluk-makhluk Allah yang lain yang mengalami keadaan yang serupa seperti Bani Israel alami, insya-Allah.
Dan ibrah yang kedua, subhanallah, yang kita boleh sama-sama ambil iktibar daripada dialog antara Nabi Musa AS dan Bani Israel ini. Nabi Musa dia kekal dengan wawasan, iaitu dia mengingatkan Bani Israel dengan wawasan ataupun dengan peringatan supaya kamu ni tidak tersangkut dengan hentian di tengah jalan. Bermaksud seolah-olah Nabi Musa mengatakan kepada Bani Israel, kamu kena nampak kita ni ada destinasi yang kita nak tuju. Sebenarnya apa yang berlaku ni, walaupun sakit, walaupun ianya adalah satu perkara yang berat untuk kita hadapi, tapi ianya adalah proses yang mesti dilalui. Ia adalah seolah-olah puzzle yang sedang kita cantumkan. Kita memang tengah sakit ni, tetapi kita seolah-olah kita tak jumpa satu je lagi puzzle yang kita nak cantumkan supaya perkara puzzle yang kita buat itu lengkap. Tapi ketahuilah, bila kita jumpa puzzle tu, satu puzzle tu, kita sebenarnya sedang melengkapkan destinasi kita. Jadi para pendengar yang dikasihi sekalian, sesungguhnya jika kita menyatakan destinasi yang menggembirakan kepada orang-orang yang sedang sakit, yang kita tengah deal, ianya adalah suatu perkara yang perlu. Kita kena jelaskan kepada mereka, kita kena mengatakan kepada mereka yang Allah sedang merencanakan sesuatu yang kita tidak ketahui. Kebaikan yang amat besar di masa akan datang sedang menanti mereka. Dia macam ni sebenarnya. Kita ni apabila kita sedang sakit, iman kita tengah lemah, seolah-olah macam kita ni orang buta tau. Bayangkan orang buta yang memegang telinga gajah. Jadi apa agaknya sebenarnya yang dia di dalam pemikiran dia tentang telinga gajah tu? Mungkin orang buta tersebut akan sifatkan ianya umpama tulang, ataupun orang buta tersebut dia memegang perut gajah tersebut. Jadi boleh saja orang buta tersebut menyangka ia adalah perut gajah itu adalah suatu timbunan pasir yang besar. Inilah orang kata prejudgment, orang yang meneka-neka dalam keadaan buta. Jadi apa pun para pendengar sekalian, kita jangan berkata dengan perkataan buruk tentang Allah ketika kita dalam keadaan tak nampak apa kesudahannya, seperti ucapan orang-orang sakit tadi. Jadi kita tenangkan mereka balik dengan mengingatkan mereka jangan buta mata. Kita cuba buka mata mereka untuk lihat sekeliling mereka. Sebenarnya mereka ni adalah tengah on the way. Jadi mereka ni, apa yang berlaku dekat mereka ni adalah ianya mereka tengah berjalan, tengah on the way, dan ia adalah hanyalah ujian untuk Allah lihat siapa yang kekal dengan perjalanan ataupun siapa yang mula terpedaya dengan RNR yang ada. Jadilah jiwa besar dan set validation itu antara pelajaran yang amat besar daripada Jujuk 9 ini. Jadi para pendengar yang dikasihi sekalian, apa yang kita dapat pelajari daripada surah Al-A'raf ini, iaitu kita sebenarnya ketika kita berada di muka bumi Allah ini, ianya adalah satu perjalanan. Dan sesungguhnya sebenarnya dunia ini segala isinya merupakan malapetaka dan bencana. Jadi amat jarang sekali yang terjadi sebaliknya. Sebenarnya tiada suatu kenikmatan pun kecuali ia mesti disertai oleh sesuatu yang tidak menyenangkan. Tidak ada kebahagiaan kecuali ia mesti disertai oleh sesuatu yang menyusahkan. Dan begitu juga tidak ada kelapangan kecuali ia mesti disertai oleh kesempitan. Kita pasti ketika kita berjalan, dan perjalanan kita ni memang umpamanya dia adalah seperti kita berada di
highway, di atas highway. Kita tengah on the way ke mana? On the way bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita boleh umpamakan sebenarnya kita ni berada di atas mini titian sirat, perjalanan kita ni. Dan di dalam surah Al-Fatihah pun kita meminta Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Itulah kita punya titian sirat ketika di dunia ini. Di dalam kita menempuh perjalanan kita, di mana di penghujung titian sirat adalah syurga, dan jika kita tergelincir, maka yang menanti kita di bawah adalah neraka. Jadi begitulah juga apabila kita berjalan di muka bumi Allah ini, umpamanya Allah akan mentakdirkan ada takdir baik dan takdir buruk. Kita perlu tempuh. Ianya adalah sesuatu yang Allah telah tetapkan. Ia adalah kun Allah, ketetapan Allah untuk kita. Dan di dunia ini ia adalah pelaksanaan, iaitu fayakun. Jadi kun fayakun Allah itu sentiasa berjalan. Kita ni pelaksana sahaja. Allah telah menetapkan penceritaannya di setiap hamba-hambanya, dan hamba-hambanya membawa watak dan skrip yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita kena memahami konsep ujian tersebut. Jika kita memahami, insya-Allah kita apabila kita berjalan, kita akan lebih mudah untuk bergerak. Ibaratnya apabila kita berjalan, kita on the way di atas highway itu akan ada banyak R&R menanti kita di tepi highway. Jadi apabila sesuatu takdir berlaku, kita ibaratnya kita menyinggah highway tersebut, kita menyinggah R&R tersebut. Jadi apabila kita hendak menghadapi sesuatu takdir baik dan buruk Allah ini, perlunya kita ada persediaan ataupun tools yang perlu kita ada dekat diri kita, agar apabila kita ditakdirkan untuk mengikut penceritaan Allah pada hari tersebut, iaitu takdir baik, kita boleh laksanakan tools kita tu di situ. Kita perlu tahu apa protokol, apa adab yang kita perlu laksanakan di situ, dan apa tindakan yang perlu kita buat di situ. Jadi sebenarnya satu konsep yang kita perlu terapkan di dalam hati kita adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila kita menghadapi sesuatu takdir yang Allah telah tetapkan, sentiasalah kita ingat kembali tagline inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, di mana daripada Allah kita datang dan daripada Allah juga kita kembali. Jadi takdir itu daripada Allah, dan takdir itu juga perlu dikembalikan kepada Allah agar Allah dapat menguruskannya. Begitulah apabila takdir baik dan takdir buruk Allah beri, dan kita kembalikan kepada Allah untuk diuruskannya kembali. Jadi bagaimana untuk mengembalikan takdir baik dan takdir buruk itu? Itulah pentingnya kita ada tools tadi. Tanpa tools kita tidak akan dapat bergerak dengan baik. Apabila kita menghadapi takdir buruk ataupun musibah seperti mengalami sakit, mental illness, ianya adalah suatu perkara yang boleh melemahkan iman kita. Jadi perlunya ada support, mungkin support daripada orang keliling, dan juga diri kita sendiri perlu mencari sesuatu ilmu, di mana daripada ilmu itu kita boleh membina tools-tools yang perlu untuk kita mengharungi apa yang telah Allah tetapkan kepada kita semasa kita di dalam perjalanan. Maka apa yang saya dapat simpulkan di sini, Allah ni dia tidak pernah menyusahkan kita sebenarnya, tetapi kita tidak memahami surat cinta daripada Allah. Kita tidak, orang kata apa, kita terlalu hubun dunia. Dunia terlalu mengikat kita sehingga kita terhijab dengan Allah. Jadi apabila kita mula melepaskan dunia dan kita ingin
orang kata apa, mengembalikan semuanya kepada Allah, maka di situ nanti Allah akan mentajalikan diri dia. Dan daripada pentajalian Allah tersebut, kita akan melihat sifat jamal dia, sifat qarim dia, sifat jalal dia, dan juga sifat qahar dia. Di situ kita akan menyaksikan keindahan dan kekuasaan Allah tersebut. Dalam kita menempuh musibah di dunia ini, kita perlu menempuhnya dengan Allah. Kita perlu membawa Allah bersama-sama. Andai kita merasakan diri kita keseorangan, kita merasakan diri kita berputus asa, diri kita jauh daripada rahmatnya, tiada siapa yang memahami kita, semua orang membenci kita, dan kita rasa diri kita ni menyusahkan orang keliling kita, maka sudah sampainya untuk kita kembalikan kepada Allah. Itu adalah tandanya wake up call daripada Allah untuk hamba dia, seolah-olah Allah berkata, hambaku, lihatlah keadaan di sekelilingmu, tiada siapa pun yang boleh membantu engkau sekarang, hanya aku saja yang boleh membantu engkau sekarang. Maka kembalilah kepada aku dan saksikanlah keesaan aku di dalam menguruskan dan mengaturkan semua takdir yang ada kepada kamu. Begitulah lebih kurang dialognya Allah, perumpamaannya begitulah ya. Sebenarnya semua takdir yang Allah telah tetapkan, ianya adalah cara Allah berbicara dengan kita. Allah nak melihat bagaimana respon kita daripada apa yang Allah berikan kepada kita. Adakah kita ni menjadi hamba dia yang taat dengan mengikut segala protokol yang dia telah tetapkan kepada jasad dan kolbu kita, ataupun kita menjadi sebaliknya. Hanya kita yang mengetahui sebenarnya. Namun Allah ini, walaupun kita ni menjadi seorang hamba-Nya yang tidak, orang kata, mengikut apa yang Allah telah tetapkan, namun dia tak pernah zalim kepada kita. Kita saja nampak perkara itu zalim, tetapi sebenarnya apabila dia memberikan musibah kepada kita, ianya adalah suatu panggilan daripadanya. Apabila kita diberi musibah, kita gagal untuk kembali kepadanya, dia berikan lagi musibah, dia berikan lagi sehingga kita merasakan kita tiada siapa dah boleh tolong kita. Kita merasakan kita keseorangan, kita merasakan kita berputus asa dengan hidup, kita merasakan kita tiada tempat untuk kita bergantung, kita merasakan makhluk semua membenci kita. Di situlah sebenarnya satu, orang kata, hidayah, cahaya yang Allah cuba sampaikan kepada kita agar kita dihendaki kembali kepadanya dalam keadaan kita tidak mempunyai apa-apa, di dalam keadaan kita hopeless, di dalam kita rasa helpless, di dalam keadaan kita rasa berputus asa dengan semuanya, di dalam keadaan kita merasakan semuanya tidak lagi mengikuti seperti apa yang kita rancang. Di situlah sebenarnya Allah ingin mentajalikan sifat jamal dan jalalnya di dalam kehidupan kita. Maka carilah Allah, insya-Allah perjalanan titian sirat kita lebih mudah, dan berpeganglah kepada Allah, insya-Allah perjalanan titian sirat kita ini insya-Allah akan sampai ke penghujungnya. Di akhir perjalanan kita ini bukanlah syurga tempat yang kita tuju, tetapi kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sentiasa menanti kita, yang sentiasa berada dengan kita, yang sentiasa tidak pernah tinggalkan kita. Hanya kita sahaja yang melupakan Allah. Hanya kita sahaja yang tidak pernah untuk memandang Allah atau merasakan Allah itu meliputi kita. Hanya kita sahaja yang merasakannya semuanya atas usaha kita. Kita tidak nampak di sebalik semuanya ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang cukup sempurna, yang maha sempurna, yang maha bijaksana, yang maha teliti, yang maha serba-serbi mengaturkan dan menguruskan untuk kita. Jadi di sini kita akhiri dengan doa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, limpahkanlah rahmatmu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya, dan limpahkanlah kesabaran ke dalam diri kami, serta kukuhkanlah pendirian kami, perbanyakkanlah pemberian-Mu kepada kami, serta berilah kami rezeki dan kemampuan untuk bersyukur terhadap rezeki itu. Allahumma amin. Barakallahu fikum. Saya tutup sharing saya pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah Wal As. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.